Kerajaan rangka beberapa strategi menerusi program tertentu menerusi rancangan Malaysia ke-12 untuk memperkasa orang asli agar lebih berdaya saing. Ia sebagai komitmen kerajaan untuk tangani kadar kemiskinan kalangan mereka yang masih tinggi. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamed, fokus kerajaan bukan sahaja berupaya meningkatkan ekonomi tetapi pendidikan serta taraf hidup orang asli. Post Group ini satu kawasan terpencil. Sebelum UKM masuk ke sini, tak ramai ke sekolah. Tapi UKM telah berjaya untuk menaikkan minat, menambah minat masyarakat sini untuk ke sekolah. Ini satu contoh yang baiklah. Jadi pada saya, kita boleh gunakan model ini. Ya, dalam rancangan Malaysia ke-12, umpamanya model ini boleh kita gunakan. Model perkongsian pintar antara tiga pihak. Pihak JAKUA, pihak universiti dan pihak swasta. Dan dengan adanya model ini, ada satu kawasan lagi di Tapah. Umpamanya ada perkampungan orang asli di sana. Sana ada satu kawasan pelancongan juga. Kerajaan sudah menyediakan peruntukan untuk menghidupkan semula sektor ada terjun. Mustafa sebelum ini meninjau program outreach vaksinasi orang asli di Pos Gop Gua Musang, Kelantan. Hadir sama Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 1, Datuk Seri Abdul Rahman Mohamad dan Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKUA, Sapiah Mohamad Noor.